Saya mungkin tidak boleh pergi ke Sabah. 为什么呢？这个星期六就是沙巴州选提名日了，难道林冠英又被沙巴列入入境黑名单了？ Saya telah diumumkan bahawa ada dua dakwaan baru akan dibuat atas saya pada hari Jumaat. Ini memang sesuatu tindakan yang bermotif politik oleh pihak KKM.前滨州首长林冠英因为涉嫌槟城海底隧道案，今天在吉隆坡高庭过堂，星期五又要到北海法庭面临两项性控状。可是为什么时间偏偏就落在了沙巴州选举提名日的前一天呢？难道就如林冠英所说的，反弹会别有用意 ？I think you all can make your own judgments lah. Why they choose Friday? The timing is exquisite lah. What they are saying. Bila buat dakwa saya, sebegitu.Tergesa-gesa, begitu terburu-buru sehingga kaum saya mereka pun boleh silap. Kaum diletak sebagai orang Melayu. Umur saya pun boleh silap. Memang tuduhan ini adalah satu kesilapan besar. 听得出来林冠英对反贪会真的非常不满。最后他还提醒反贪会说 Semoga MACC janganlah diperalatkan untuk tujuan tertentu.Ingat, SPRM punya slogan ialah adil, tegas, amanah. Buktikan bahawa SPRM adil, tegas, amanah.